Kita sedang bincangkan ayat yang ke-49, ayat yang ke-49 dari surat Taubah. Iaitulah firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa minhum man yaqulu udhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Di antara mereka ada yang berkata, berilah saya izin untuk tidak pergi berperang dan janganlah kamu jadikan saya terjerumus dalam fitnah. Ketahuilah bahawa mereka telah terjerumus dalam fitnah dan sungguhnya jahannam itu benar-benar meliputi orang yang kafir. Allah menjelaskan bahawa di antara golongan munafiqun ada yang berkata kepada Nabi, wahai Muhammad, berilah izin kepada saya untuk tidak pergi berjihad dan jangan jadikan saya ni terjerumus dalam fitnah, kerana pemergian saya bersama dengan Nabi dibimbangi nanti akan tergoda dengan kecantikan gadis-gadis bangsa Rom itu. Lalu Allah menjelaskan, ala fil fitnati saqatu, sungguhnya mereka telah pun jatuh dalam fitnah. Kerana fitnah yang dimaksudkan di sini, kata Imam Al-Baghawi dalam tafsirnya, fitnah yang mereka terlibat ini lebih berat daripada fitnah terhadap orang perempuan itu, tergoda dengan orang perempuan yang cantik dari kalangan Rom yang akan diperangi itu. Fitnah yang ada di sini, mereka jatuh dalam fitnah syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Ala fil fitnati saqatu, mereka ni jatuh dalam apa yang dimaksudkan di sini, syirik, dosa, asyirku wal ithmu, waqa'u bi nifaqihim wa khilafihim amra Allah wa rasulah. Dia jatuh ke dalam syirik, jatuh dalam dosa, jatuh dengan sifat nifak itu dalam perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak mau dengar Allah SWT punya arahan, perintah, suruhan. Ini lagaknya gaya sama macam golongan musyrikun yang tidak mahu membenarkan suruhan Allah Subhanahu wa taala rasulnya. Sering dimuliakan Allah sekalian, sebenarnya ini jud ataupun jad ataupun jid dibaca dalam tiga bentuk ini merupakan seorang yang mengaku sakit. I'talla Jud bin Qais walam takun lahu illa nifaq. Kata Ibn Abbas, dia telah berpura-pura sakit. Dalam satu riwayat yang lain, dia kata takut pada kecantikan orang perempuan Rom. Nanti kalau pergi perang tentulah akan lihat perempuan Rom. Bila masa kau nak pergi tengok orang perempuan, wahai Jud? Orang sepertimu, bila kau nak tengok orang perempuan? Orang tengah sibuk perang, tak ada masa lah nak tengok orang perempuan. Begitu juga kita sebenarnya, kalau sibuk dengan ibadah dalam kehidupan, tak ada masa nak tengok movie-movie yang melalaikan. Dah pagi kita sibuk pergi sembahyang subuh, lepas sembahyang subuh baca Quran, lepas tu pergi kerja. Dekat kerja kita bagi penumpuan. Balik nanti dah petang, siap-siapkan anak tengok kerja rumah, pergi sembahyang berjemaah, maghrib, isyak. Lepas isyak baca Quran, ajar anak baca Quran. Bila nak tengok movie? Tak ada masa. Saudara ini mulia kat Allah sekalian, berkaitan dengan menjaga diri agar mujahadah ini melawan nafsu. Hadisnya Nabi SAW telah sampaikan kepada kita. Hadis ini ada dalam Bukhari Muslim. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu al-faragh. Dua nikmat yang manusia sering tertipu karenanya. Yang pertama nikmat sihat, yang kedua nikmat masa lapang yang tidak diisi dengan betul. Tak ada masa untuk buat perkara sia-sia dan maksiat. Sedang ini mulia kawasan, kita dah pencen, contohnya dah tak ada kerja, pergilah terlibat apa-apa aktiviti untuk orang Islam di masjid, di surau, organisasi untuk orang Islam, NGO untuk Islam. Mainlah terlibat sama-sama supaya masa kita ni tetap terisi. Kalau tidak, kita akan lalai melihat filem-filem yang tidak sewajarnya dilihat. Tak perlu tengok dengan pendedahan auratnya, dengan misi-misi yang Christianity di dalamnya, dengan cerita-cerita mistiknya. Buang masa, rugi pahala kebaikan yang telah kita buat selama ini. Tiba-tiba dia cemari dengan maksiat yang kita lakukan. Tak ada masa, saudara. Perkataan fatana ataupun fitnah, akar dia adalah fatana, yang pada peringkat awal bermaksud membakar emas untuk menghasilkan satu bahan yang berkualiti. Mana dibuang segala bahan-bahan asing yang melekat pada emas yang dikeluarkan daripada perut bumi ini. Itu maksud fatana. Jadi kata ini digunakan untuk merujuk kepada pembersihan ataupun memasukkan seseorang hamba ke dalam neraka. Contoh kita lihat jelas, Allah sebut dalam surah Az-Zariyat ayat ke-13 hingga 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yaumahum 'alan nar yuftanun. Dzuqu fitnatakum hadzal ladzi kuntum bihi tasta'jilun. Hari pembalasan itu ialah hari mereka dimasukkan ke dalam neraka. Yuftanun dibakar dalam api. Dikatakan kepada mereka, rasakanlah fitnah ataupun seksa yang diperuntukkan bagi kamu yang dahulu kamu minta disegerakan. Ini dia. Jadi fitnah ni kalau kita lihat, fatana berarti membakar sesuatu untuk memisahkan yang kita perlu, yang kita nak daripada benda-benda asing yang melekat padanya.
Jadi begitu juga manusia ni sifat asalnya bersih, fitrah yang Allah jadikan padanya, fitratallahi allati fatarna sa'alaiha, tapi dia dibakar untuk membuang sifat-sifat jahat padanya. Dibakar di dalam neraka itu. Dibakar di dalam neraka itu. Dibakar di dalam neraka itu. Kalau dapat syafaat, alhamdulillah lah. Syafaat itu akan mengurangkan tempoh siksaan dalam neraka. Saudara boleh lihat pembahasan tentang syafaat seperti yang dihuraikan oleh Ustaz Omar Muhammad Nur dalam majalah Solusi pada kolom akhir zaman. Baca saudara yang dimuliakan Allah sekalian. Saudara yang dimuliakan Allah sekalian, itu sebab kita diajar untuk berdoa seperti yang telah kita pelajari pada kuliah yang terdahulu. Contoh doa ini, Allahumma inni a'udzubika min syarri sam'i wa min syarri basari wa min syarri lisani wa min syarri qalbi wa min syarri maniyati. Ya Allah, aku mohon kepadamu perlindungan daripada kejahatan pendengaranku, kejahatan penglihatanku, kejahatan lidahku, kejahatan hatiku dan kejahatan air maniku. Doa ni saudara yang dimuliakan Allah sekalian penting untuk mengelakkan kita terjerumus dalam perkara-perkara maksiat. Begitu juga doa, Allahumma jannibni munkaratil akhlaq wal ahwa wal a'mal wal adwa. Allahumma jannibni munkaratil akhlaq wal ahwa wal a'mal wal adwa. Ya Allah, jauhkan aku dari berbagai kemungkaran akhlak, hawa nafsu, amal perbuatan dan segala macam penyakit bahaya. Begitu juga saudara yang dimuliakan Allah sekalian, Nabi ajar kita berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu dari penyakit kusta, penyakit kulit, dan ditimpa penyakit gila dan sebarang bentuk penyakit yang bahaya. Dan penyakit yang paling bahaya penyakit akidah, seperti yang kita pelajari di sini. Begitu juga doa yang Nabi ajarkan, Allahumma inni a'udzubika min syarri ma amiltu wa min syarri ma lam a'mal. Allahumma inni a'udzubika min syarri ma amiltu wa min syarri ma lam a'mal. Ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu daripada kejahatan yang telah aku lakukan dan kejahatan benda-benda yang mungkin aku lakukan pada masa hadapan. Saya ingin mengucapkan doa ni insya-Allah akan saya publishkan dalam Facebook Ustaz Zahazan Muhammad. Saudara boleh dapatkan di sana dan print outkan, tampalkan di surau-surau kita di mana-mana tempat. Moga-moga dimanfaatkan oleh orang Islam. Dan doa-doa seperti ini juga sebenarnya saudara boleh peroleh pada kitab satu-satu doa daripada hadis-hadis sahih yang saya titipkan khas untuk para pendengar kuliah tafsir di IKIM ini. Allahu a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.